ni aku nak share macam mana cara nak set up tank quarantine untuk feeder. Okay, mula isi air. Lepas tu kita bubur sikit lah. Anti-chlorine, sikam safe. Aku guna sikam safe ni sebab dia sembuh. Jadi jimat lah. Guna sikit dah cukup. Okay, dah lepas bubur anti-chlorine, kita on air pump lah. Bagi anti-chlorine tu sebati apa semua lah. Kita bubur S1 lah. S1 ni murah je. Aku beli yang dia samosa yang ada ikan. Pakai sikit dah cukup lah. Sebab ni tank kaki aku bubur lebih sikit lah. Sebab dia murah kan. Bubur je lah. Okay, dah siap semua. Dah boleh masuk dah ikan feeder. Aku beli tiga bak kat GB Aquarium. Dalam nama teko dalam RM45. Garam pun jangan lupa letak eh. Aku dah letak lah tapi lupa nak record. Kenapa kena kuarantin? Selama ni aku bagi okey je. Bukan apa, sebab kita tak tahu feeder tu ada bawa parasit ke apa ke daripada apa, kedai lama. Jadi kita standby je lah kuarantin. Play safe je. Kata nanti takut ikan kita pula yang sakit. Better be safe than sorry. Gitu. Iba.